Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nama saya Nurhan binti Ruslan. Hari ini saya akan berkongsi resepi aiskrim kopi untuk menu berbuka. Bahan-bahan ialah susu cair setengah cawan, satu sudu besar susu pekat, setengah sudu besar overlet dan Nescafe. Mari kita mulakan. Masukkan susu cair. Masukkan susu pekat. Masukkan overlay dan akhir sekali masukkan kopi dan kukuhkan dia sehingga kembang. Setelah siap, masukkan dalam bekas. Masukkan dalam peti ais beku. Itu sahaja dari saya. Terima kasih.